Operasi cari laman SAR hari ketiga menemui petunjuk baru iaitu jaket keselamatan dipercayai milik pembantu tekong iaitu seorang lagi mangsa tragedi bot karam di perairan Pulau Satang. Walaupun belum lagi disahkan, namun penemuan ini memberi sinar untuk pasukan penyelamat meneruskan pencarian mangsa terakhir itu. Pengarah Maritim Negeri Sarawak, Laksamana Pertama Maritim Zain Azman Mat Yunus berkata, keluasan pencarian merangkumi seluas 795.31 batu nautika persegi dibantu oleh aset daripada Pasukan Gerakan Udara PGU Polis Diraja Malaysia. Pencarian hari ketiga turut disertai beberapa bot pancing komuniti maritim sekitar. Pada 2 Oktober lalu, 8 pemancing dan 2 kru bot dilaporkan hilang selepas bot yang mereka naiki dilaporkan karam di perairan Pulau Satang. Dalam kejadian tersebut, seorang mangsa iaitu pembantu tekong yang dikenali sebagai Awang Omar Awang Hamsawi masih dilaporkan hilang.